Guys, I watch ni dia RM150 saja. Dapat kamu boleh tengok ni, dia dipanggilkan Hello Watch 3. So ini ialah updated version. The reason aku beli Hello Watch 3 ni ialah dia nombor 1. Dia design dia macam Apple Watch Ultra Pro tau. I tengok balik harga dia RM150 saja. Tengok ah. Oh. Hello Ultra. Okay. So tengok design dia pun cantik, boxing dia pun cantik. Ha, ini dia. Tengok. Design dia memang serius macam Apple Watch Ultra Pro. Memang dia punya feel dia pun serius. Berat, cantik. Dia bagi strap ni eh. Strap ni silikon. Okay guys, so kita boleh tengok. Wah, bila masuk, tengok screen dia pun cantik. Wah, macam yes. So kita bila buat pusing ni, oh, tengok dia ada wallpaper yang dia boleh pilih sendiri. Okay, so bila dapat, bateri dia memang 1% lah. So kita pun kena charge lah sendiri. Okay, so sekarang dia sudah pasang, dia pun sudah tengah kasih charge ya. Smooth gila weh, you tengok dia, dia memang smooth. So you boleh tengok ah, tengok design dia. Fuh, kau-kau. Ada apa-apa, muzik semua, calculator semua dia ikut balik lah. Boleh pakai lah. Ha, tengok, boleh pakai. So aku rasa premium RM150 untuk dapat quality macam ni. Battery life dia boleh tahan 3-4 hari. Aku rasa memang baloi lah. What do you think guys? Guys, mana satu lagi smart? Bagi aku tahu eh.